Salam sejahtera. Tajuk perbincangan kita pada hari ini ialah pertapakan Syarikat Hindia Timur Inggeris di Singapura. Mula-mula, marilah kita bincangkan faktor-faktor Syarikat Hindia Timur Inggeris gagal memajukan Pulau Pinang. Peta ini menunjukkan pelabuhan-pelabuhan utama di laluan jalan perdagangan antara India dengan China. Perhatikan kedudukan Pulau Pinang di Selat Melaka dan bandingkan dengan Singapura. Kedudukan Pulau Pinang jelas terletak jauh di utara Selat Melaka. Kedudukan ini langsung tidak strategik lagi berbanding kedudukan Singapura dan mengakibatkan Pulau Pinang gagal dimajukan. Rujuk peta ini dan bandingkan kedudukan pelabuhan Betawi, Riau, Lingga. Kedudukan pelabuhan-pelabuhan ini yang lebih strategik di selatan Selat Melaka mengakibatkan Pulau Pinang tidak dapat menyaingi pelabuhan tersebut. Jadi, faktor pertama Syarikat Hindia Timur Inggeris gagal memajukan Pulau Pinang yang jauh ke utara Selat Melaka. Oleh sebab kedudukan Pulau Pinang tidak strategik, Syarikat Hindia Timur Inggeris inginkan pelabuhan yang lebih strategik. Gambar ini memaparkan T, sutra, kapas dan bahan pencelup yang diperolehi dari China. Barang-barang ini mendapat permintaan yang tinggi di pasaran Eropah dan sangat menguntungkan. Oleh itu, Syarikat Hindia Timur Inggeris inginkan sebuah pelabuhan yang strategik di Selat Melaka untuk menguasai laluan perdagangan di antara India dan China. Syarikat Hindia Timur Inggeris mendapati Pulau Pinang bukanlah merupakan pilihan yang bijak. Faktor ketiga pula ialah kegagalan Syarikat Hindia Timur Inggeris menguasai pelabuhan Melaka dan Batawi. Semasa Perang Napoleon meletus di Eropah, Belanda telah ditawan oleh Perancis. Perancis berhasrat menguasai wilayah Belanda di timur. Maka, Raja Belanda telah menandatangani surat-surat Q dengan kerajaan British. Menurut perjanjian ini, Belanda telah menyerahkan secara sementara semua jajahannya di timur kepada British sehingga Perang Napoleon tamat. Namun, selepas Perang Napoleon tamat, British terpaksa memulangkan semula Melaka dan Betawi kepada Belanda. Jadi, British memerlukan satu pelabuhan baru yang dapat menyaingi Melaka dan Betawi. Faktor keempat pula ialah kegagalan Syarikat Hindia Timur Inggeris menguasai pelabuhan di Sumatera dan Riau Lingga. Sebenarnya, Syarikat Hindia Timur Inggeris menghadapi masalah besar selepas penyerahan Betawi kepada Belanda. Belanda telah mengenakan cukai yang tinggi dan memberi layanan yang buruk kepada pedagang British di Betawi. Faktor kelima, Sir Stamford Raffles ditugaskan mencari sebuah pelabuhan baru. Usaha-usaha Raffles membuka pelabuhan di Palembang, Aceh dan Riau kesemuanya gagal. Hasrat British untuk menyaingi pengaruh Belanda masih belum berhasil. Dan Singapura merupakan pilihan yang terbaik. Sekarang, marilah kita lihat faktor-faktor Singapura menjadi pangkalan perdagangan strategik. Lihat gambar ini. Gambar ini memaparkan Sir Stamford Raffles ketika beliau mula-mula mendarat di Singapura. Siapa Sir Stamford Raffles ini? Beliaulah tokoh yang mendapatkan Singapura setelah berjaya memperdayakan Sultan Hussein.
Raffles sebenarnya telah mencadangkan kepada syarikat India Timur Inggeris supaya mendirikan sebuah pangkalan baru di Singapura. Kenapa Singapura dipilih? Kedudukan Singapura di bahagian selatan semenanjung tanah Melayu merupakan alasan utama. Kedudukan strategik Singapura di bahagian selatan semenanjung tanah Melayu dapat mengawal laluan perdagangan di Selat Melaka dan Selat Sunda. Selain itu, Raffles juga yakin Singapura dapat menyekat monopoli Belanda di Kepulauan Melayu. Bukan itu sahaja, Raffles juga yakin Singapura sesuai sebagai pelabuhan bebas. Beliau juga yakin Singapura boleh dijadikan sebagai pengkalan bagi menyaingi Batawi di Belanda. Masalah utama bagi syarikat Hindia Timur Inggeris ialah Singapura merupakan sebahagian daripada wilayah kekuasaan Kerajaan Johor. Jadi, apakah masalahnya? Lihatlah gambar yang dipaparkan ini. Sekian, terima kasih.